بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين Amma Ba'adu Yang dihormati pengurusi imam-imam Melalui -imam, -imam yang terkuasa masjid Sultan Yahya Petra Macang Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu Di alam nyata dan di alam maya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini Isnin 1 Rabi'ul Thani pada ibu Ustani Rabiul Akhir bersama dengan 16 hari 10 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab nama dia Al Muinul Mubin jilid yang kedua Al Muinul Mubin jilid yang kedua tajuk haji ha, jadi bagi orang yang nak pergi haji mari belajar Jangan buat haji ni macam pergi ke nak pergi ke Phuket hak nyai dah jangan. Kena ada ilmu tentang ibadat Kalau lagi lain pun kena, kena belajar Ilmu musafir, solat kosar, solat jamak Di mana boleh kosar, mana boleh jamak Kena belajar Tetapi bila pergi Mekah ni Dia ada ilmu khas Nama dia ilmu umrah Ilmu haji nah, Maka itu dia panggil perkara yang mesti kita kena buat Baik para jemaah sekalian Kita telah masuk dalam bab syarat-syarat wajib haji dan umrah 90 muka surat 97 kita dah bincang <coughs> apakah syarat wajib haji dan umrah yang pertama Islam kalau orang ni belum masuk Islam dia nak pergi haji tak boleh nak pergi jedah ha, bisnes nak pergi jalan-jalan boleh tapi nak pergi haji tidak boleh Mekah tak boleh masuk tidak dibenarkan orang bukan Islam masuk Mekah dan juga masuk Madinah kalau menyusup masuk senyap-senyap itu di luar di luar apa ni di luar kira-kira. Yang kedua berakal mana orang yang apa ni sejahtera akal pikiran dia. Tidak gila, tidak nyanyuk. Nah, itu dia panggil kita akan bincang nanti orang-orang yang tak cukup syarat. Yang ketiga baligh maknanya cukup umur. Cukup umur baliklah dia. Ni. Yang keempat istita'ah Ha, tulis dah kan dalam silepah kita dah ajar tulis istitaa ah. maknanya kemampuan dalam kitab ni kata kesanggupan jadi uh, berdasarkan firman Allah wa Ta ta'ala walillahi 'alan nasi hajjul baiti manista taa ilaihi sabila Allah Taala letakkan wajib ke atas manusia pergi mengerjakan haji bagi orang yang mampu ada kemampuan untuk pergi ke Mekah. Maka kemampuan itu ada dua kategori. Ha, kemampuan itu kira kategori iaitu mampu dia sendiri secara fizikal untuk sampai ke Mekah. Ha itu dia panggil istitaah bin nafsi. Kemudian kita akan pergi mencari pula kemampuan yang kedua dia panggil istitaah bil ghairi, mampu dibantu oleh orang lain. Mampu dibantu oleh orang lain ini di muka-muka surah 99 jauh jarak ini. baik kita nak kita dah bincang dalam siri yang lepas mampu istita'ah bin nafsi dia sendiri itu mampu berapa syarat ada tengok kitab kita, kita. pasal tu kita kena ulang balik supaya jemaah ingat yang pertama azad bila orang tanya dalam hadis mahwal istita'ah apa itu istita'ah Nabi kata azad Iaitulah bekalan cukup Duit naik haji sudah cukup Belanja bekalan makan cukup ha. Belanja anak-anak yang ditinggalkan di, di, di kampung halaman cukup Maka dia kena pergi haji Yang kedua Ar-Rahilah Ini bahasa Arab kata Azad war-Rahilah Ada kenderaan Alhamdulillah kenderaan kita sudah ada Tiket kita ada Dan kalau kita dah bayar pakej dengan tabuh haji Selesai lah. Nah, bayar dah duit naik haji tu kan. Sekali dengan tiket. Sekali dengan makan minum dia bagi. Termasuklah tempat tinggal. Cukuplah dia punya syarat. <coughs> Kemudian. Kita juga telah bincang tentang hukum. Uh, belayar di lautan. Jadi tidak jadi masalah. Kalaulah laut itu aman tidak bergelora lebih daripada sepatutnya laut mesti bergelora kalau tidak orang tak panggil laut dia panggil sungai ataupun kolam nah tasik tapi tidak lebih daripada itu tidak kata 10 kapal lagi dua tenggelam lah 10 kapal lagi 1000 kapal lagi tak ada tenggelam jarang-jarang kita dengar nasallullah afwa wal afiyah kita minta Allah selamatkan kita adalah sekali sekala kapal yang tenggelam itu pun bukan kapal haji juga kapal lain maka dikira selamat kita kena tambah satu lagi iaitu uh, terbang di udara manakala terbang di udara selamat tidak ada kapal terbang yang jatuh maka itu juga termasuk dalam istitaah rahilah istitaah dari sudut uh, apa ni rahilah kenderaan kita kata alhamdulillah baik sambungan kita muka surat 98 hajjul marah Haji wanita Tambah Dia punya wanita Dia ada satu Nama dia uh, Syarak wanita nak pergi haji Ada satu tambahan lagi Dia panggil Mahram ha, Tulis mulai Berbaris Kamu orang salah sini ni Mahram Yang bukan muhrim Kalau muhrim orang pakai ihram tu kain dua lah itu muhrim Yang ni dia panggil Mahram maka disyaratkan wajib wajibnya nusuk wanita mana wanita nak pergi haji syarat dia bawah hendaklah keluar ia bersama dengan suami keluar bersama dengan suami atau mahram yang ada kita tu letak baris panik kita mai muhrim pula ha ni muhrim saya muhrim bukan muhrim tu maksudnya orang yang pakai ihram baru jadi muhrim oh ni mahram mahram maknanya orang yang orang yang haram nikah dengan dia itu bagi mahram bersamanya jadi ada tiga suami suami dia suami dia tu bukan mahram dia suami dia suami dia lah yang kedua mahram ni orang yang haram nikah dengan dia selama-lamanya sama ada melalui keturunan ataupun radaah ataupun penyusuan keturunan ataupun penyusuan ataupun bil musaharah dengan sebab kahwin maknanya isteri suami perempuan ini kahwin dengan suami dia suami dia tu selagi dia suami suami lah tapi tu, mertua dia tu mahram mu'abbad dia panggil mahram seumur so hidup kalau bercerai dengan suami pun Bapak mertua mak mertua kita dia mak mertua tetap tidak kata hmm, tak boleh salah dah lah dengan natu nyop cerai pula dengan anak kita lah itu dia panggil mahram bil bil musaharah Mana tiga sebab mahram. Kita masuk masuk dalam sangat mahram kan tak habis hebat haji ni. Tapi penting juga nak tahu sikit-sikit Mana mahram ni sama ada keturunan, nasab. Ayuh dia, pak saudara, adik-beradik, anak saudara, cucu cicit itu mahram bin nasab. Yang kedua mahram Bil rada'ah. Dengan sebab penyusuan. Orang ni ada badai susu. Mahram. Yang ketiga dengan sebab Al-Musaharah dengan sebab perkahwinan Maknanya bila kita kahwin Wanita ni kahwin dengan suami dia Maka ayah suami itu Tuk dia tu jadi mahram Mak dia pun jadi mahram Bagi-bagi suami pula Mak alik dia pula mahram Yang ketiga Atau bersama dengan Rufqah ma'mum Dalam bahasa kita kata Rufqatun ma'mum ma Iaitulah sekumpulan wanita lelaki-lelaki yang dipercayai Mana kita akan pergi bersama dengan wanita-wanita yang baik-baik yang salihah Mereka juga sebahagiannya ada suami bersama dia Ataupun ada, ada mahram dengan dia Jadi dia panggil tumpang Itu dia panggil rufqah ma'amunah Itu syarat yang ketiga Letak nombor situ Suami, mahram ataupun bersama dengan kumpulan wanita yang dipercayai tapi kalau wanita ni kaki yoya belako, dah bahasa jadi menganyok dok mai kenil itu, ni hai, tak saya masuk payoh ni ni. Ha. Jadi ini yang diterima pakai sekarang ni masalah dia masalah haji dia guna kalimah dia guna masalah uh, Rufqah ma'munah ataupun wanita yang dipercayai ramai ramai. Kerana perginya seorang diri adalah haram Meskipun dalam satu rombongan mana? Dia ni perempuan seorang dia ya Orang lain tu ada laki-laki saja Ataupun mana tak, ada kata kumpulan dia Itu dilarang Sebab dia terpencil nak hidup mana tak tahu ha, Masalah Karena itulah pihak tribal AG Kena ambil juga perhatian Orang ni nak duduk dengan siapa Bilik dengan siapa Nanti dia berjalan seorang dia ke ada kawan Orang lain ada gula ke Dia seorang dia Ini boleh menimbulkan fitnah untuk mengelakkan kecenderungan dan pengkhianatannya. Jadi orang boleh khianat. Maka itu uh, dia panggil hukumnya. Maka para ulama berbeza pandangan dalam masalah ini, ana sebut supaya para jemaah mulih boleh jelas. Sebab isu wanita musafir ini hadis-hadisnya jelas larangan, tapi kenapa berlaku khilaf? Pendapat yang pertama, hal al mahram syartun fi wujubil haji. Adakah mahram ni syarat orang perempuan nak pergi haji atau umrah? Tanda dalam Quran haji umrah yang wajib. Bukan yang ulangan ni yang wajib. Maka Imam Malik dan Syafi'i Imam Malik dan Syafi'i mengatakan memang diperlukan kepada mahram. Perlu pada mahram Sebagaimana dalam hadis-hadis Nabi SAW yang menyebut tentang mahram Tetapi Bukan satu syarat Kalau dia tak ada mahram Langsung tak lagi haji ha, Nyanya Maka dia kata Laisa syartan pi hajjiha bihalin Tidak syarat Bahawa dia mesti ada mahram baru jadi haji Pandangan ini diambil daripada Daripada Sayyidah Aisyah Ibnu Umar Ibnu Zubair Dan lain-lain ulama' maka dalam pekoh empat mazhab Malik dan Syafi'i kenapa? kerana fatwa Aisyah orang tanya dia ya ummah wahai ibu wanita ni tak boleh musafir tak boleh nak pergi haji pun tak boleh sebab dia tak ada mahram faqalat laisa kullun nisa tajidu mahram Aisyah kata bukan semua wanita ada mahram jadi, maknanya, kalaulah syarak itu, maka tak wajiblah bagi dia haji. Sedangkan dia sudah mampu. Dan, itu di antara pandangan-pandangannya sebut. Maka, kata syafi'i rahimahullah ta'ala, تَخْرُجُ مَعَ حُرَّةٍ muslimatin سِقَى Boleh dia pergi dengan syarak bersama dengan wanita-wanita yang baik, yang dipercayai. Bukan wanita bahasa jenis yoya kata orang. Maka, dibenarkan. Inilah yang diterima pakai sekarang pun. Pihak tabung haji kalau musim haji dia letak dalam kumpulan wanita. Dan dikawal oleh pegawai-pegawai tabung haji, dikawal oleh apa ni ustaz-ustaz yang ustazah pembimbing. Kita kata insyaAllah. Baru ni ada orang lah isu yang ialah kalau betul lah naudzubillah. Dengar tak dalam internet sibuk dah haji baru ni. Kita malah sebut sebab bagai tak comel kata orang. Maknanya itu kisah terpencil sangatlah. Dia nak dicari. Sebab itulah kata orang Benda buruk ni kalau pergi cari Duk mana pun jumpa Tapi kalau kita tak pergi cari Kita tak akan jumpa tak? Kita pergi Mekah nak cari Kaabah Nak cari tempat haji Nak cari tempat ibadat Kita akan jumpa itu ya Tapi kalau pergi Mekah kita cari benda pelik-pelik Nyada juga di atas dunia ni Kata orang mana bandar Sebersih mana bandar Pasti ada tong sampah ha, Sedap juga Ali Falsapah kata tak Bandar comel setara mana pun Mesti ada tu sampah Ini pengalaman kita pergi ke Jepun Mula-mula nak turun kapal terbang Naik tak kereta nak pergi ke hotel Soal yang pertama mata kita nak tengoknya Tu sampah ha, Dia mau kata cuci sangat Jepun ni Setara mana tu sampah Kita kata rupanya selagi ada manusia Di situ ada sampah ha, Jadi bandar baik mana setara mana Tu sampah kena ada Maknanya kalau kita nak pergi cari tempat sampah juplah benda-benda yang tidak baik. Jadi tak usah pergi. Nah, jadi ceramah Haji pula ni. Sebab ada orang pertika semalam. Kebetulan dia kata macam-macam benda ada di Mekah tu ada. Keluar daripada Masjid Haram ke, hotel-hotel yang jenama-jenama, puak-puak yang bukan Islam, restoran-restoran yang kalau sebut nama memang mahal kita ni. Kita kata awak nak pergi umrah ke, nak pergi healing healing kalau orang okay, panggil istilah. Istilah baru ni. Dia kata nak pergi ibadat. Kalau nak pergi ibadat, tak ada siapa usik tempat ibadat. Kaabah, Alhamdulillah selamat. Sofa Marwah, selamat. Arafah, selamat. Tempat melontar, cukup. Mungkin cari orang benda pelik, jumpa lah bagai pelik. Ha, nah, dia cari orang restoran, restoran orang putih, jumpa orang putih. Nak pergi cari nasi mandi orang Arab, ada lagi. Nah, maka atas kita. Kita berehlah dengan hati kita, baik balik kepada tajuk kita. Maka kumpulan yang pertama mengatakan bahawa boleh sekiranya ma'rufah makmunah Mana dalil? Dalil di mana? Tak ada lagi tak ni. Tuan-tuan tambah sebab hujah ni diperlukan sekarang. Kama wanita-wanita pergi umrah, pergi haji tanpa mahram, cuma dia pergi dengan rufqah makmunah. Dalil dia tanda. Hadis yang pertama rawahul Bukhari fi sahihihi an Ali bin Hatim radhiyallahu anhu wa fihi qauluhu sallallahu alaihi wasallam Adi bin Hatim ni dia Nasara dia mari nak masuk Islam kemudian nabi kita cerita tentang apa yang berlaku di akhir zaman nabi kata ya Adi fa in talat bika hayatun kalau mu panjang umur kamu akan tengok la lataranya nazainah tartahil min al hirah hatta tatufu bil baiti la takhafu ila kamu akan tengok wanita-wanita di atas kenderaan mereka Bengembara daripada Hirah Mungkin daripada Yaman daripada kawasan yang jauh Sampai ke Mekah Mereka tidak takut Kecuali takut pada Allah Azza wa Jalla Mana negara aman Jalannya selamat Hak kita takut pada Allah Azza wa Jalla sahaja Jadi benda ni berlaku Kemudian banyak lagi lah hadis tu panjang Kita tak boleh masuk Kalau masuk kita lekat di hadis ni saja Sebab dia berkait dengan alamat kiamat Maka Kata di Nabi tak sebut di situ bahawa wanita yang pergi tadi berdosa sebab dia pergi tanpa mahram Nabi kata muang kata tengok az-zaina wanita-wanita ini duduk atas kenderaan mengembara sama-sama mereka ke Kaabah dia tak takut dalam perjalanan yang aman dia takut hanya Allah azza wajalla banyak lagi lah dalil-dalil yang menunjukkan bahawa safarul mar'ah musafirnya wanita sekiranya aman untuk beribadat kepada Allah azza wajalla kita mengatakan insya-Allah Pandangan yang pertama ini diterima pakai. Kita pergi pada pandangan yang kedua. Nah, pandangan kedua pun jangan main-main. Dia punya dalil kuat. Zahabal <zuluh> Imaman Abu Hanifa wa Ahmad ila anna al-mahram <başkumsalam> syartun fil hajjil mar'ah. Mahram syarak. Kalau tak ada mahram, tak boleh pergi. Ini pendapat dua imam lagi. Dalil dia mana? Nah, dalil dia tengok dalam kitab. Dalam kitab kita ni ambil dia ambil dalil yang pertama. Sebab anda nampak pengarang kita ni lebih cenderung kepada pandangan yang kedua ni. Kita kata bagus. Sekurang-kurangnya wanita berhati-hati. Dalihnya tengok ni. Uh, pem uh, ni. Kerana pemergian wanita seorang diri adalah haram. Meskipun dalam satu rombongan untuk mengelakkan kecenderungan dan pengkhianatan. dia ni. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqtubu yaqul Nabi kita bersabda la yakhlu an rajulun bimra'atin, illa wa ma'hazu mahramin wa la tusafiru al-mar'atu illa ma'azi mahramin fa qama rajulun fa qala ya rasulullah inna imra'ati kharajat hajatan wa inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha qala sallallahu alaihi wasallam fantaliq fa huja ma'amra'atik ha jelas dia sini Ibn Abbas kata dia dengar Rasulullah bersabda Janganlah kamu bersunyi-sunyi seorang laki-laki dengan seorang perempuan melainkan ada bersamanya mahram. kalau dia tulis mi bagi depan tu muhram tu tak ada tak ada riwayat gitu tulis mahram betul bagi atas. Jadi jangan bersunyi wanita dengan laki-laki. Tak kira di mana kita. sekarang ni kita bimbanglah kadang-kadang di pejabat dua orangnya, staf seorang laki-laki seorang perempuan tak boleh lah kalau nak ada kereta staf perempuan biar biar dua tiga orang wanita jangan sama seorang tak kira lah staf di mana saja pun di pejabat ke di uh, di masjid pun pejabat masjid jangan main staf dua orang gitu tak di pejabat agama ke di pejabat apa pun tak boleh berdua-dua lah gitu menimbulkan fitnah hmm. dan janganlah perempuan itu musafir melainkan bersama dengan mahramnya nah, jelas hadis ini maka bangun seorang lelaki laki bertanya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya isteri ku telah keluar untuk mengejarkan haji dia kata imraati isteri dia nak pergi kerja haji uh, sedangkan saya telah tersenarai dalam rombongan tentera pasukan tentera yang nak pergi berperang dia askar masuk dalam senarai nak pergi perang bini dia nak pergi haji macam mana faqala sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Fantalik fahuja ma'am Nabi kata, pergilah. Kaisar nama muda dalam, dalam pergi haji bersama dengan isteri. Hadis ini, muttafaqun alih. Jelah hadis ini. Maka di sini, ana nasihat juga kepada sebahagian suami. Dia mai tumpang-tumpang kirim-kirim. Tak apalah ustaz, kita atas isteri dulu dulu. Saya jaga anak. Eh, kata pelikmu. Suruh so, bini pergi haji dulu Dia tak pergi lagi Kata bini pergi dengan siapa Eh tupai-tupai begitu Alak Umrah sama juga Jadi tidak sepatutnya sedemikian Wanita yang ada suami Suami yang ada isteri Kalau nak pergi main kirim Jangan kirim Pergi sekali Tengok dia ni boleh gitu. Tentera nak pergi perang ni Nabi kata Batalkan perang Pergi haji bersama dengan isteri Kecuali So isteri tu pergi dengan adik-beradik dia Dengan mahram dia Dengan ayah dia Kau adik-beradik dia tak, Oleh kerana tak ada orang rumah ni Anak perempuan pula Comel-comel rumah ni Jadi ayah nak jaga dulu Kita kata mana sabar Sebab Sebab dia pergi dengan mahram dia Boleh lah Tapi Pengalaman kita Membimbing jemaah haji Bagi lah Ini pandangan peribadi Merasakan pengalaman Kita kata pergilah haji bersama dengan isteri sebab itulah sejarah. Itulah kenangan. Itulah kita nak tahu pahit manisnya rehlah. Kata orang susah senang bersama, biar kita tahu apa yang ada di sana dan apakah suasananya berlaku Pergi. Baru ni sahabat kita. Siap beg kemah-kemah, isteri dia masuk hospital. Suami terpaksa kena cancel balik. Cancel dia punya penerbangan, tunda. Seminggu lepas hari tu isteri dia meninggal. Jadi kita kata itu di antara kalau boleh pergi bersama jangan mangkir kirim-kirim tu suruh mai kirim. Ha. Ini mai kirim pula Kirim orang lain boleh, kirim isteri jangan. Tengok hadis yang kedua. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu limra'atin tusafiru masirati yaumin wa lailatin illa ma'azi mahramin 'alaiha. Tidak halal bagi seorang perempuan musafir sejauh perjalanan sehari masiratu yaumin walilah sehari satu malam sehari satu malam ni bukan dengan kapal terbang bukan dengan kereta dulu jalan kaki ya, maka dia kira sehari semalam ni dua marhalah dua marhalah tu maknanya cukup cukup boleh musafir boleh kawasan semaya dekat ya dua marhalah lah ni 80 km lebih je ya. tapi uruh tu berubahlah sikit kan kena ada mahram hadis ini muttafaqun alaih dalam riwayat lain Tuan Syekh kita ni riwayat, Dia ambil riwayat daruqutni Dari Abi Umamah Ana tukar Sebab hadis ni ada masalah Hadis yang ada ni Hadis daruqutni ni Ibn Hajar kata Rawi dia Jabir Al-Ju'fi Abbas Aban bin Abbas Matruk Maksudnya kalau hadis matruk tu Tidak boleh dipakai Tuan-tuan tulis hal lain Tak tahu Tuan Syekh ni dia Masa tu tak ada google Kali tak boleh nak cari hadis dalam yang kita ini banyak permudahan Tak ada sebab lagi kita nak riwayat hadis Palsu pada jemaah Tulis An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu La tusafirul mar'atu masiratu Yawmaini Illa wa ma'ha zawjuha Auzu mahramin tidak halal, tidak boleh musafir seorang wanita perjalanan dua hari kecuali bersama dengan suami dia ataupun mahram. Hadis ini dalam Bukhari. Hadis ini dalam Bukhari. Maka kita kata kesimpulan Kesimpulan uh, Boleh wanita ni pergi Sekiranya ada Keamanan Dan bersama dengan wanita-wanita Siqah ma'munah yang dipercayai Tetapi Pandangan yang kedua juga tidak boleh diketepikan Sebab hadis-hadis yang berasa Larangan musafir wanita ini sahih Maka seeloknya Kita terus ambil Yang khilah-khilah tu kita ambil yang baik sama ada dia pergi dengan suami dia ataupun dia pergi dengan mahram dia yang lain kita kata itu yang terbaik wallahu alam ha, jangan hidup main jangan hidup mudah-mudah lah kata orang semalam ada ada sekumpulan wanita mari tanya dia kata dia nak naik kapal ni berapa nama ni cruise ferry ferry hot 10 tekak ustaz dia sewa berapa tekak tu banyak ribu orang tu Lepas tu puak dia ni nak gi nak gi tadabbur Quran atas feri tu. Tak ada mahram puak perempuan lagi pakai ikut gitu ya. Kita kata kalau tak atas masjid tak jadi ke? nak tengok laut lagi di tepi pantai sebab feri tu memang kita sewa ruang tu ya Hot lain ada duduk minuara, orang duduk minum arak hok orang duduk joget ai orang... hey. ada setengah gaib ni ramai orang miskin situ dia kata kita pergi baru ni ada seorang gaib tu ditanya ustaz nak pergi tengok tempat orang miskin ha, dia kata takrif molek orang miskin tu lagu mana jangan duduk gurau kat sini dia kata orang miskin ni orang tak cukup ke pakai ya eh? ha, kita pun nak kat hey, jangan ustaz nak orang sebilah ha, jangan buat cabut pihak tak berbawa ha, dia kata pun jangan sini dia kata orang miskin tu jadi pua atas perahu tu ramai orang miskin tu mandi tak pakai baju tak ha, boleh pakai sekat tu dulu jadi maknanya kita nak naik juga kapal tu tapi banyak masalah lain banyak benda-benda lain yang yang itu tak takutkah kita kita duduk bawah ni zikir atas tu orang maksiat jadi pandai-pandailah nyemarah kau penganjur pula kita ni dia kata ustaz ni duduk sekak mata mata apa ni gigilai lah cari tempat-tempat lain cewa peri-peri hok kecil kita duduk zikir atas tu tak apa kau duduk capur dengan orang lain baik tamaklah kita sekat tu banyak ni panjang lah kalau nak bahas kita nak habis tajuk kita ni eh tak ada apa Baik kita berpindah kepada haj hajul a'ma. Ha dia panggil haji orang buta. Orang buta kena pergi haji ke tidak? Banyak lagi ni buat haji wanita ni ana skip ya. Kalau kita masuk belaka dia panggil jadi syarah kita panjang doa. Kalau oh, ni cukup dah pun set. Haji, haji orang buta orang dan orang buta wajib haji dan umrah jika ada pemandunya sebagai mahram bagi orang wanita. Nah, mana orang wanita kena ada mahram, orang buta kena ada driver, ada pemandu dia, orang juga bawa dia. Maknanya kalau dia ni ada dia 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 buta mata ya tapi dia punya harta ada. Qala nawawi tulis ni. Dalam kitab ni pendek sangat, anda tambah. Qala An-Nawawi rahimahullahu taala fil majmu' Orang buta iza wajada lil amali zat warahilah. Kalau ataupun wujud dalil amal didapati boleh kita cari bagi orang buta ni ada zat, ada belanja, ada kenderaan tambah satu lagi dia punya istitah qaid ada orang tarik dia orang bawa dia nak pergi melontar nak pergi tawah uh, maka lazimahul hajj Nawawi kata dia kena pergi haji. Mana buta tidak kata menggugurkan haji kalau dia ada kemampuan. Tapi kalau dia buta dia miskin pula tak ada masalah. Dua kali dua kali tak wajib bagi dia ni. Dia miskin, pas buta pula. Dua kali tak wajib. Orang yang miskin saja pun tak wajib dah. Camuh dengan buta pula dah. Ha. Hmm. Wa kadzalika yadaini war rijlaini. Orangnya tak ada tangan. Tak ada tangan. Ataupun tak ada dua kaki. Ha, tak ada dua kaki. Tapi dia ada duit banyak, boleh je orang letak atas kereta tolak. Nah, atas kereta tolak. Lah ni kereta tolak pun senang-senang aja. -senang dia dia ada tangan, kaki tak ada. Dia boleh beli kereta tolak hak jenis. Hak jenis pakai elektrik tu, serai macam kita duk naik masa haji tu. Oh, berhak boleh kereta tolak tu. Ha. Jadi buat. Itu dia panggil maka kata Nawawi uh, dia boleh pergi juga kalau dia ada kemampuan ha. baiklah tapi kalau tak ada kemampuan tidak wajib bagi dia anak pergi mana siapa nak siapa nak dukung dia. dia tak ada kaki tak ada tangan siapa nak jadi banyak masyarakat jadi haji ni bukan satu benda yang mudah-mudah hmm. baiklah yang seterusnya kita berpindah ke syarat yang kedua dia panggil istitaatu bil badal tulis ko arab dia bunyi sedap sikit istitaah bil badal maknanya kemampuan mengerjakan haji dengan upah orang ganti dengan ganti bukan dengan mengerjakan sendiri tetapi dikerjakan oleh orang lain orang lain tolong buat haji dia itu dia panggil haji badal haji badal maknanya haji ganti daripada orang lain Sesiapa yang mati Dalam menanggung perdu haji Orang ni ada kemampuan Cukup siar Cukup dah dia punya syarat Daftar dah dengan tabuh haji Kemudian dia mati tak sempat pergi Maka Dihajikan dari Dihajikan dia Dari harta peninggalannya Sebagai wajibnya dibayar hutang Maka Bila dia mati Harta dia kena ambil uh, belanja uh, mandi kafan kebumi kan habis tu ambil hutang-hutang yang dia ada dengan orang dan termasuk hutang dengan Tuhan ha, kena bayar hutang dulu ha, ini bayar hutang kena bayar penuh lah ni dia dok cari 1,500 orang tepek di bawah sekolah kayu sedangkan so, kawan ni tinggal harta beratus ribu seorang-seorang anak-anak nah, kenapa kita tak ambil yang penuh ni eh? Oh, belanja haji lah ni B berapa dia panggil? Duk. B berapa hak hok hak murah kali ni? B 40, tahun lepas belanja dia berapa? 10,000 lebih kan. Kalau B 2420, 16,000. Terlupa dah kita. Mana ingat-ingat tu kita. jadi kita tak usah ambil lah hok hok 16 tu ambil 10,000 tak apa dah. Tengok cari hak murah sekali je bui. Patut gak kan, jumpa orang macam kemah di, di Arafah ni suruh buat haji. jadi itu itu kepincangan yang berlaku pada penerima-penerima pusaka. Ha, dia kata kalau boleh bayar murah kenapa mau bayar mahar? Tak, nak bayar mahar apa, apa boleh hak murah. Itu ayat budak-budak ni. Jadi kita kena ambil harta dia biar cukup bayar. Ha baru betul. Maka dari Ibn, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala inna imra'atan min juhaynah Ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat inna ummi nazarat an tahujja fa lam tahujj hatta matat. Apa hujj anha? Qala na'am hujj anha araiti. Oleh kerana yang datang ni perempuan baris tu tak bawah. Kalau araita laki-laki, perempuan araiti Ha, dia tita dua tiga jangan ni tak. Laukan ala ummiki semua Ha bagi hatah tak bawah belaka. Ala ummi kidainun akunti qadiyatihi. Ha. Uqdullaha fa Allahu ahqqu bil wafa. Seorang wanita dari Juhainah. Juhainah ni nama kabilah bukan nama orang. Lama esok bernama cucu pula Juhainah. Nama kabilah. Datang bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pun tanya hukum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak saya bernazar nak pergi haji. Tapi dia tak sempat nak pergi haji Dia mati Apakah saya kena haji kan dia Ganti Kata Nabi SAW Dia ya. Haji kan dia Apakah fikiran kamu ibu Apakah kamu tak fikir Makmu telah berhutang dengan Allah Azza wa Jalla Bukankah kamu Bila kamu makmu berhutang dengan orang Muka bayar hutang Yalah kena bayar hutang orang Kata Nabi Fa'aqdullah fallahu ahakku bil wafa' Maka bayarlah hutang Allah Kerana hutang Allah Ta'ala lebih berhak untuk dibayar ha, Jadi hadis ni rawahu at-tirmizi Ini dia panggil hutang Allah Ta'ala kita kena bayar Itu dalil Maka kita kena bayar Walaupun dengan orang lain tolong buat Itu dia panggil haji badal Banyak lagi lah Ada lagi hadis syubrumah nama dia Syubrumah ni hadis masyur juga Tulis nama dia syubrumah jadi bila orang nak pergi haji Ada seorang itu Dia kata Labbaika an oh, Saya nak pergi haji syubrumah Nabi kata subuh rumah Siapa subuh rumah ni? Siapa rumah? Adik-adik dia ke waris dia gitulah Dia jawab Kata Nabi SAW Haji an Mugi haji mu dulu Kemudian baru haji untuk subuh rumah Maknanya syarat kita nak badal haji orang Kita kena haji untuk kita dulu Sepanjang hidup sekali ya Bukan kata haji tahun ni Pak haji tahun depan Ataupun umrah ni lah Sekali jadi kata di para ulama oleh kerana Nabi tak larang dia buat haji cuma Nabi betulkan kena mukna haji mu dulu lepas tu baru haji untuk subrumah. Ha, jadi haji untuk kamu kemudian haji untuk subrumah. Jadi alhamdulillah selesailah kita kita kena kena apa? Kita kena haji kan keluarga kita yang sudah mati kalau dia mati dalam keadaan apa? Dalam keadaan dia ada kemampuan. Baik kalau dia tak mampu macam mana? Tengok di bawah. Ha, maaf. Belum habis lagi. Kata pengarang Nail, <coughs> biasanya Nailul Autar. Nama dia Syaukani. Rahimahullah. Hadis ini menunjukkan bahawa orang yang mati sedang menanggung, sedang menanggung haji, wajiblah atas walinya membekalkan orang yang menghajikannya dari pokok harta dia. Ambil harta peninggalan dia. Apalagi kalau harta dia, duit dia cukup dalam tabung haji. Selesai lagi masalah. Duit tu jangan ambil. Bayar penuh 10 ribu, Cari orang yang badalkan haji dia Hai rugi ustaz Dua ribu boleh bayar dah ha. Itulah kepincangan yang berlaku kita ni Kita tidak adil Kita nak lepas haji tapi nak ambil hak hak murah-murah Nanya Orang yang buat haji boleh sekali setahun ya? Kalau boleh sepuluh kali tak apa pula ha. nah. Ya. Macam baru ni cerita tular Di Mekah ni orang dia ambil gambar Gambar baca nama orang yang haji Padahal orang sama ya? ha, Itu dia panggil sindiket Scam buat haji ni bahaya Maka saya syurkanlah tuan-tuan yang nak ambil badan haji Kena pasti orang haji ambil tu Syarikat-syarikat ni tak boleh percaya Saya boleh kata gitu tak boleh percaya Sebab kita banyak dah terdedah Anak sendiri telefon pada syarikat Yang duk ilang di pokok tu Kata siapa dia buat? Dia kata student dia buat Kata siapa student? Student Malaysia Student Afrika Student mana? Kata saya kenal student-student di Arab Saudi ni Orang-orang Malaysia sah dah tak, tak jumpa dengan harga ni jadi banyak penipuan. Eh dia ambaya 2800 3000 nak bagi tasbih lagi, bagi kain, bagi hadiah lagi, bagi apa ni air zamzam -zam lagi sebotol. Berapa ya boleh? Kalau dia buat sungguh pun mazlum. Orang hak jual buat tu berapa ringgit, berapa riyal dia dapat ke dia? Dia foto ni. Foto pengurusan lagi, foto hadiah lagi, foto ni, foto ni. Lain eh, orang yang buat haji dengan harga murah dengan harga mahal ni. Lain ke tak lain? Lain. Kita pergi makan nasi buku kan kita makan nasi dia di kedah mahal pun kita sekolah lain dah dah. Jadi dia buat buat gitulah pakai sodah ya. Nak ambil duit 1500. 1500 tolak 500. 1000 dapat. Dengan duit rak jatuh di Malaysia lah ni boleh 800 rial saja. Agak-agak setara mana orang yang buat haji 800 rial. Tuan-tuan boleh fikir sama-sama boleh boleh pacak dia ke. Nah, sambil sambil duit sat okok di Arafah buatlah haji padal kepada orang ni. Nyanya. Jadi ambil betul-betul kita kenal, kena pasti ustaz-ustaz kita yang kita sikah dengan dia bagi dia biar puas hati insyaallah ha, baiklah Jadi kalau kita orang yang tak berupaya pula ha, demikian juga apa yang serupa dengannya tentang pembayaran bayar hal lain kena buat belakang dan sama hukumnya dengan haji itu tiap-tiap hak yang telah tetap pada tanggungannya dari nazar dia nazar nak sembelih lembu kalau dia dapat projek sikit-sikit tak sembelih dia mati wajib atas anak dia ambil harta pusak peninggalan dia tu pergi sembelih lembu sembelih kambing apa saja yang dia nazar kena buat kerana itulah para jemaah yang nak bernazar tulis nazar tu kok kita mati tak ada siapa tahu mana kita menanggung dosa hutang dengan Allah pada hari kiamat anaya kita ni menazar pandai anda nak buat nak bayar nazar tak reti waktu dia menazar tu dia semangat berdoa ya oh ada hak menazar nak puasa sebulan, sebulan pun ada kalau hak menazar nak nak berjalan kaki kau putera jaya nak telanja tu nazar orang gila nama lagi tu. Dia nazar ni ada SOP dia, tidak duk cakap mengarut gitu. Nabi yang kata la nazar fi maksiatin, bukan nazar kalau benda maksiat. <laughs> Macam-macam orang ni. Dia nazar nak jalan kaki, lepas tu gak pakat tulah demo gitulah. Jadi jangan duduk, -duduk mengarut lah. Nazar ni ibadat. Jangan duduk main-main. Tapi ingat Tabu Haji tak akan bagi kota kalau nazar. Oh, kalau tidak kita nazar macam. Oh, aku boleh projek lagi wajib aku haji atas surat tabu haji kota tahun ni nazar sudah sudah terhal Tabu haji pun cerdik juga siapa dia nazar dia tadi tak dapat kota mu nak pergi beli pisah wisah purada 60 ribu ha, baru cari penyakit siapa dia suruh menazar baik kafarah kafarah lah kafarah jimak siang ramadhan ke kafarah sumpah ke kalau belum bayar itu hutang dengan Allah zakat yang tak bayar lama-lama bayar dan lain-lain sebagainya jangan lupa itu dia panggil hutang kita dengan Allah maka kita kena bayar. Bagi orang yang tak mampu macam mana? Ha, kita ambil masa sikit lah. Wajib haji atas orang yang lemah. Dia panggil haji orang yang doaif Bagaimana dia panggil? Al-da'if, da'if di sini ada dua kategori lah. Doaif orang yang tak mampu terus. Ataupun doaif dari sudut. Dari sudut apa? Dari sudut perkara tadi. Dia panggil orang yang lemah-lemah ni lah. Orang yang tidak berupaya mengerjakan haji dengan sendirinya Orang yang tak berupaya uh, Nak pergi haji sendiri tak mampu Tapi ada orang tolong macam mana ha, Menarik juga ni Dia panggil ada orang bantu Kerana keadaan atau penderitaannya Seperti tua tak larat dah Ditimpa bala ataupun lainnya Tulis itu Dalam istilah pekah dia panggil Ma'adub Ma'adub ni orang yang sakit Macam stroke macam Sakit-sakit yang kira Payah nak sembuh lah kita. Nak kata tak ada harapan sembuh Kuasa Allah Ta'ala maha berkuasa Berapa ramai orang sakit jelepek tk 2-3 tahun Eh bangun balik-balik lagi tak, Boleh berjalan sana sini Ada Jadi kita kata orang yang sukar sembuh Payah nak sembuh Itu dia panggil ma'adub Istilah Istilah hapekah Maka orang ni Jika didapatinya upah untuk orang yang mengejarkan hajinya Secukupnya wajiblah atanya haji dengan demikian. Orang ni tak larak dah tua, memang memang dia tak akan muda dah hak tua ni. Dak, doktor kata dia ni tak ada harapan dah nak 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 pulih balik. Itu dia panggil boleh. Kerana yang dimaksudkan dengan kesanggupan itu <coughs> sama sahaja antara kesanggupan dengan diri sendiri atau kesanggupan kemampuan dengan harta. Baik, mana istita'ah tu sama ada kita buat sendiri atau kita upah. Tuan Syekh kata tak ubahnya seperti mendirikan rumah dengan tenaga sendiri atau dengan harta. Kita kita tu kan rumah kita buat sendiri. Atau bagi tahu orang. Apabila nyatalah bahawa dia seorang yang punya kesanggupan, mana kesanggupan dengan mana kemampuan, maka wajiblah atasnya haji sebagaimana yang disebut dalam dalam ayat yang lalu dan juga hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma uh, ada perempuan daripada Khazam yang tadi Juhainah yani perempuan lain pula daripada khas am dia mari tanya nabi sallallahu alaihi wasallam inni abi adrakathu fariidatul hajj fadiratullah fil haji syaihan kabiran ayah saya ni kena dah dia pergi haji maknanya kemampuan sudah ada tapi dia sudah tua dia sudah tua la tak mampu nak duduk atas kenderaan kalau duduk atas kenderaan apa jatuh orang panggil glosoh tu Ah ha, dia kata qala kata nabi sallallahu alaihi wasallam anhu nabi kata muhajikan dia sama so, ada muslim buat atau orang lain buat mana nabi kita izinkan hadis ini muttafaqun mana hadis saya mana kalau maka di sini timbul timbul siapa dia yang nak bagi contohnya orang ni tak mampu dia tak mampu nak pergi tetapi anak dia nak infak. Ha dia ada perbezaan pada semua di antara anak dengan orang lain. Anak tak apa. Orang lain ada kira-kira. Ha, maka tengok dalam kitab kita. Nak, nak ada kitab iman wawi di sini tapi oleh kerana masa kita pendek kita baca dia ha dia ya Yang pertama anak sendiri nafkah pada ayah nak pergi haji. Ha tulis. Kalau anaknya yang mengeluarkan harta atau orang lain untuk upahnya dia kata tidaklah wajib menerimanya menurut pendapat yang lebih sahih manakala orang lain tu orang lain tak ada kena mengena dengan dia tapi orang ni nak tolong dia dia kata tak wajib dia terima sebab dia takut minnah takut minnah ni takut mengungkit ah dia tu tu aku nak pergi haji dia tu kalau tidak tak sampai Mekah dah ha nah, ni perangai orang itu lagi tu juga dia bagi suka suka dia panggil suka nak mengungkit maka tidak boleh kita jangan ada ungkit-ungkit Kalau nak wagi, wagi Ha, ni Kata dia siapa dia ni Baik Ada kata tak wajib Kalau orang lain Tapi kalau anak dia, dia boleh terima Sebab anak dia tak ada ungkit Nak ungkit apa ayah dia hmm. Tetapi jika kalau dikerjakan oleh anaknya Atau orang lain itu dengan sendirinya sendiri Dalam kitab ni ada beza sikit dengan kitab yang kita nukir daripada daripada kitab mazhab Syafi'i ini. Dia kata kalau anak in kana waladan maka dia kena terima. Kalau orang lain kita tengok. Orang lain kita tengok. Dia nak bagi duit ke dia nak tolong buat. Ha, tengok kita ni. Kalau dikerjakan oleh anaknya atau orang lain itu dengan dirinya sendiri saya nak tolong buat haji ke awak. Bukan bagi duit. Dia duduk Mekah dah contohnya. Nah pak cik tak boleh saya nak pergi haji tahun ni tapi saya haji yang ke-10, yang ke-20 dah. Ada tak orang tak, tak pernah haji saya nak tolong? Ha, maka boleh kita terima. Ramah. Orang di Mekah ni. Dia nak pergi haji tapi dia nak, nak tolong orang lain. Ada yang berlaku. Kadang-kadang dia minta nama kita. Ada tak orang-orang yang belum pernah haji dalam, dalam dalam sejarah hidup dia ni. Tapi orang baik. Ha, kita beri nama, dia buat sana. Dia kata, maka boleh. Kerana tidak sama artinya dengan pemberian harta. Tak sama. Bui duit boleh mengungkit. Tapi kalau nak haji dia ungkit apa? Ibadat. Tapi awak ungkit, kosonglah dia. Naya Kita kena mikir Baik itu dua per perbincangan Kita bagi kepada Orang yang sakit tadi Sehat Doktor kata dia ni tak ada harapan sembuh Kita pun buat haji lah ke dia Lepas tu dia sehat balik Apa hukum ha, Menarik ni Tidak ada sepakat pendapat ulama Tentang apabila orang yang lemah itu telah sehat Dia sakit Orang yang buat haji dia sehat boleh Dia pun nak pergi sendiri Jumhur mengatakan tidak memadai. Hak jadi hak tadi jadi sunat. Dia kena pergi sendiri haji dia. Kerana telah nyata bahawa bukanlah dia seorang yang ber, telah terputus berputus asa. Jadi sebahagian ulama kata tak wajib dah ulangi haji sebab tidak ada dua kali haji wajib bagi seorang. Maka dijawab oleh majoriti ulama kata yang diiktibarkan yang akhirnya akhirnya dia sehat maka kita kena pakai hak sihat padahal ternyata bahawa haji yang pertama itu tidak madai mata haji yang pertama tadi yang orang badal untuk dia sunat yang wajibnya dia kena pergi sendiri ha, ni panjang ni, ni kita baca dulu kalau tak puas hati kita hurai balik dalam siri yang akan datang baik haji kanak-kanak dan hamba hamba tak ada dah kita ambil kanak-kanak kanak-kanak dan hamba sah hajinya tetapi tidak gugur dia dari haji islam mana soh, soh, haji Haji Islam tak tak gugur Yang gugur dari haji dan umrah Islam Hanya apabila dikerjakan sendiri Atau yang menggantikannya Oleh orang yang balik Budak-budak boleh pergi haji Boleh pergi umrah tapi tak jadi Berakal dan merdeka Bukan haji kanak-kanak Dan hamba Apabila keduanya telah sempurna kemudiannya Dia kena pergi haji semula Hamba merdeka kanak-kanak sudah balik dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma, Nabi saw laqiyah rakban rakban birrauha. Kita ambil terjemahan cepat sikit Nabi saw bertemu dengan rombongan rombongan yang nak pergi haji di rauha. Rauha ni jalan nak pergi ke Mekah. Kalau ni kalau kita nak pergi melawat Badar, kita akan berhenti di Birul Rauha. Ah ha, menarik InsyaAllah Insya-Allah. Maka uh, Nabi bertanya, Siapa dia kamu? Siapa ni rombongan ni? Ha. Mereka jawab kami ni orang Islam. Nak pergi haji sekali dengan Nabi ni sallallahu alaihi wasallam. Man anta? Rupanya dia tak kenal Nabi. Tuan siapa? Tuan. Nabi jawab ana Rasulullah. Aku Rasulullah. Jadi hadis ni boleh kita break panjang ni. Jangan sombong kita. Kadang-kadang orang mai tanya kita. Tuan ni siapa? Dia tak kenal apa kita siapa dia? Ustaz ke selebriti ke? Tok email ke tak? Jangan marah. Oh, tak kenal dia. <laughs> Jangan. Nabi jawab Rasulullah Patut Nabi marah lah dah Belakang dia ni penuh sahabat Tiba-tiba mari tanya awak siapa Hei Naik mudu kamu juga kita Tak Farafa'at ilaihi mra'atun sabiyan Jadi seorang ibu angkat anak dia Baby dia nak angkat hajun Rasulullah Salallah. Budak ni boleh tak saya bawa haji dia Kala na'am walaki ajrun Semua urut atas kah tu tulis bawah belakang Ya Nabi kata Tapi pahala dia boleh kemak sebab budak ni dia ada dua kategori budak yang belum memayi tak tahu apa mak dia wali dia niat untuk dia kalau budak dah besar budak darjah satu darjah tiga darjah empat dah pandai niat diri biar dia niat kita ajar dia niat maka uh, hadis ini diriwayat oleh Imam Muhammad dan Muslim dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuma sabiyyin hajja thumma balagha fa alaihi hajjatun ukhra mana-mana kanak-kanak yang telah haji kemudian cukup umurnya maka hendaklah dia pergi haji yang wajib sekali lagi yang tadi sunat ya tak jadi wajib hamba juga dengan hamba hamba pergi haji lepas tu dia merdeka dia kena haji balik hadal hadis rawahu al baihaqi dengan sanad yang baik maksud yang terkandung dalam hadis ini bahawa haji itu dinaskan tulis di nun sad dinaskan sekali seumur hidup Allah kita pun baca gapo dia la dinas dinas rupanya dinaskan sekali seumur hidup tidak berulang-ulang dan jatuhnya diiktibarkan dalam keadaan yang sempurna jadi kalau entah haji itu tak sempurna sebab dia kanak-kanak maka dia wajib ulang setelah dia balik kalau dia hamba wajib ulang setelah dia merdeka InsyaAllah beberapa penjelasan yang tertajuk tajuk ni mungkin kita masuk mula dalam sidi akan datang ataupun memadai sebab kitab kita ni ringkas kita ringkaskan. InsyaAllah kita akan sambung dalam rukun-rukun haji itu ada enam rukun dalam sidi akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.